Dengan kenyataan terbaru Istana Selangor ini mencetus persoalan apa langkah penyelesaian yang ada untuk menamatkan kemelut kuasa dengan mengambil kira budi bicara Sultan Sharafuddin Idris Shah. Di talian ketika ini ialah Pakar Undang-Undang dan Perlembagaan Institut Kefahaman Malaysia, Institut Kefahaman Islam Malaysia, Prof. Madya Dr. Shamrahayu Abdul Aziz. Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Prof, PKR dan DAP disifatkan oleh istana sebagai menderhaka. Jadi apa kemungkinan yang ada dalam konteks penyelesaian krisis yang kalau kita ambil penyelesaian yang selari dengan undang-undang tubuh kerajaan negeri? Okay, melihat kepada situasi sekarang, apabila dititahkan oleh baginda tuanku, saya fikir titah tuanku itu adalah sesuatu yang perlu kita taati dan ia bukanlah sesuatu yang bercanggah dengan perlembagaan. Yang mana kita amat maklum, perlembagaan ataupun undang-undang tubuh bagi negeri Selangor itu telah meletak hakkan budi bicara dan pada hemat baginda tuanku tentang siapakah yang akan dipilih atau boleh dilantik menjadi menteri besar. Jadi dalam keadaan ini, saya fikir parti-parti politik yang terbabit itu perlulah menyelesaikan masalah ini daripada berlanjutan dan memberi penghormatan dan pengiktirafan yang tinggi kepada kuasa budi bicara tuanku. Dalam terlanjurnya kita ada krisis ini berpanjangan, saya fikir ia juga boleh mengheret istana dalam keadaan yang tidak menentu dan boleh memburukkan institusi istana itu. Padahal apa yang termaktub dalam undang-undang itu jelas bahawa pendirian baginda tuanku menjadi asas kepada pelantikan ataupun penjawatan kepada meletakkan jawatan kepada menteri besar bagi negeri Selangor itu. Jadi dalam keadaan ini saya rasa penyelesaian yang kita boleh berikan ialah meletakkan kuasa budi bicara baginda tuanku dan semua pihak mentaati apa yang dititahkan baginda. Sebab saya percaya sebagai seorang raja berperlembagaan, baginda mengetahui tentang tanggungjawabnya dan juga baginda tiada tujuan lain kecuali kebaikan bagi negeri Selangor dan rakyat Selangor. Doktor, apa yang boleh kita faham dengan sikap PKR dan DAP ini? Dan mengapa kedua-dua parti itu bertindak sebegitu kerana tidak mungkin penasihat undang-undang parti tidak menasihatin mengenai undang-undang tubuh kerajaan negeri? Atau adakah doktor melihat ia satu bentuk provokasi langsung kepada Istana Selangor? Kita lihat perkara ini bukan tidak pernah berlaku dalam krisis politik di negeri Terengganu contohnya. Jadi pendekatan yang diambil oleh Barisan Nasional ketika itu menghormati titah baginda tuanku Mizan dalam menantik menteri besar bagi negeri Selangor. Jadi saya fikir semua pihak di Selangor ini, parti-parti politik yang terbabit ini memahami tentang peruntukan perlembagaan. Itulah kebimbangan kita bahawa institusi raja ini diletakkan dalam keadaan payah atau menyulitkan institusi raja untuk mentadbir negeri Selangor ataupun menjadi pucuk pimpinan yang paling tinggi bagi negeri Selangor. Jadi saya fikir adalah tidak wajar untuk parti-parti politik ini mengheret istana dalam situasi begini. Jadi kita perlulah meletakkan institusi raja itu tempat yang tinggi. Jadi doktor percaya ia satu bentuk provokasi? Saya fikir apa yang dibuat ini adalah tidak baik untuk institusi raja dan ia perlu dielakkan. Baik, terima kasih Profesor Madya Dr. Shamrahayu Abdul Aziz, Pakar Perlembagaan dan Undang-Undang.